Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Syamil Faris bin Baharudin, nombor metrik 19BI020015. Baik, hari ini saya akan bentangkan tajuk iaitu Toxic People. Baik, apa itu Toxic People? Orang yang toksik atau toxic people adalah seseorang yang memiliki perilaku negatif dan selalu membuat hidup orang lain tidak nyaman ataupun tidak senang. Baik, toksik dalam seseorang tidak dianggap sebagai gangguan mental, namun mungkin ada sesuatu masalah mental yang mendasari kenapa seseorang itu bertindak seperti itu. Orang toksik ini mungkin ada di kehidupan anda, namun anda tidak sedari. Baik, toxic people ni mungkin boleh mempengaruhi beberapa kategori di dalam kehidupan, seperti emotion, perilaku, fizik dan komunikasi. Baik, seperti contoh di atas, seperti gambar di atas adalah contoh untuk toxic people, iaitu dari seorang netizen yang berkomentar bahawa BAM kutip India Keling dalam estet manalah jadi pemain utama Malaysia. Jadi keterangan di atas menunjukkan ini adalah tanda-tanda orang yang toxic people. Dia memberi satu pandangan negatif kepada India itu sendiri, dan bermaksud Keling itu. Jadi dalam Malaysia kita berbagai kaum, ada Melayu, ada Cina, ada India. Jadi apa salah kita bersatu padu untuk mengharmonikan Malaysia ini. Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Muhammad Faris bin Adnan, nombor metrik 19BI020030. Jadi saya akan teruskan dengan sikap atau perwatakan seseorang yang bersikap toxic people. Iaitu yang pertama, tidak pernah bertanggungjawab. Orang-orang yang toksik tidak pernah bertanggungjawab atas perasaannya sendiri. Mereka kerap mempamerkan perasaannya kepada orang lain dan kehidupan orang lain. Orang-orang toksik merasa bahawa emosinya berasal dari sesuatu yang orang lain lakukan. Misalnya ketika dimarahi oleh orang atasan di tempat kerja, mereka akan melampiaskannya kepada orang lain. Mereka tidak pernah menerima kenyataan ini dan terus melampiaskannya pada orang lain. Jika kamu berhubungan dengan orang yang seperti ini, sebaiknya menjauh. Jika kamu adalah orang yang seperti ini, sebaiknya kamu merenungkan dan memperbaikinya. Yang kedua iaitu tidak konsisten. Orang yang toksik sering berbohong dengan terang-terangan. Mereka juga sering mengarang cerita seolah-olah hal itu adalah sesuatu yang benar. Mereka dapat mengubah pandangan mereka dalam sekejap jika hal itu dirasa layak untuk mereka. Mereka membuat pandangan tergantung pada apa yang mereka perlu capai dan apa yang mereka inginkan terjadi. Orang-orang toksik tidak pernah menganggap adanya kejujuran dalam kehidupan. Jika kamu merasa berhubungan dengan orang yang seperti ini, lebih baik untuk menghentikan hubungan itu. Mereka tidak pernah menyadari atau bahkan berubah, namun kamu yang mampu berubah dan memutuskan untuk keluar dari keadaan tersebut. Yang ketiga iaitu tidak pernah meminta maaf. Orang yang toksik ketika melakukan kesalahan tidak akan pernah meminta maaf. Bahkan ketika dia meminta maaf, pasti dia berbohong dengan sejuta alasan. Mereka akan memutarbalikkan fakta dan menceritakan bahawa mereka bukanlah orang yang melakukan kesalahan tersebut. Mereka tidak pernah merasa salah kesalahan pada orang lain, maka dari itu, orang yang toksik tidak pernah meminta maaf. Jika kamu membahas kesalahan yang mereka perbuat, mereka tidak akan mengakui dan bahkan menyalahkan dirimu atas kesalahan yang diperbuat. Yang terakhir iaitu yang keempat, tidak pernah mendengar orang lain. Bagi mereka, tidak penting jika kamu menceritakan cerita terbaik kepada mereka. Orang yang toksik tidak akan pernah bersedia mendengarkan kamu. Walaupun mereka berusaha sekeras mungkin, orang yang toksik selalu sibuk memikirkan diri mereka sendiri dan bagaimana mereka mampu mendapatkan sesuatu yang ingin dicapai daripada memikirkan perasaan kamu. Bismillahirrahmanirrahim.
Okey, saya akan kongsikan tentang tips ataupun cara-cara untuk kita tangani toxic people. Okey, yang pertama sekali, kita hendaklah tidak terlalu mempedulikan orang tersebut. Biasanya orang-orang yang ada kepribadian, ada orang-orang yang ada sifat toksik ni, dia mesti akan cari perhatian orang lain dengan macam-macam cara. Benda ni kita dapat tengok, kita dapat lihat daripada kebiasaan mereka. Yang pertama sekali, diorang suka potong percakapan orang lain. Yang kedua, diorang suka bertindak secara berlebihan. Yang ketiga, diorang ni suka bercakap dengan nada yang tinggi ataupun nada yang keras. Dan satu-satunya cara untuk kita hadapi orang yang ada kepribadian toksik macam ni adalah dengan sikap acuh tak acuh dan tidak fokus terhadap apa yang mereka buat, apa yang mereka cakap, tindakan mereka. Okey, itu pertama. Yang kedua, kita kena ikut naluri dan kata hati. Contoh, kalau kita dalam keadaan sedang berhadapan dengan orang yang berkelakuan toksik, datanglah dalam fikiran kita, dia mesti tak maksudkan macam tu. Dia mungkin dia sedang emosi, ataupun dia mungkin tak sedar perbuatan dia salah. Kalau kita ingatkan, mesti dia akan ingat balik. Kalau kita ada pemikiran macam tu, bermakna kita ni sudah menjadi membela kepada perbuatan toksik dia, ataupun kita panggil enabler. Padahal kalau kata hati kita kata benda tu benda salah, okey, dan sepatutnya kita kena ikutlah kata hati kita, benda tu benda salah, kita kena tinggalkan orang toksik macam tu. Okey, itu yang kedua. Yang ketiga, kita kena hati-hati dengan sunk cost fallacy. Jarang dengar kan sunk cost fallacy ni? Okey, dalam sunk cost fallacy ni, kita kena buang jauh-jauh fikiran bahawa kita ni akan rugi ataupun merasa sangat kehilangan bila kita menjauhi orang toksik. Okey, benda ni dilansir ataupun saya dapatkan daripada Psychology Today. Keadaan ni terjadi ketika mana kita ni sudah menginvestasikan, kita sudah melaburkan sesuatu pada seorang. Okay? Investasi ni, pelaburan ni dia macam-macam bentuk. Antaranya perasaan, emosi, waktu, pengorbanan, duit dan sebagainya, waktu kita bersama dengan dia dan sebagainya. Semakin besar pelaburan yang kita bagi dekat dia, semakin payahlah kita nak lepaskan diri daripada orang tersebut, sebab kita terikat dengan satu perkara dengan dia. Kita terikat dengan kebaikan yang kita buat pada dia dan sebagainya. Tapi sebenarnya dia orang yang toksik. Okay? Sunk cost fallacy ni banyak dijumpa pada orang-orang yang terjebak dalam hubungan toksik lah. Biasanya contoh, suami isteri, mesti kita tak merelakan untuk melepaskan pasangan kita. Sebab apa? Sebab kita dah berkahwin dengan dia dalam waktu yang cukup lama, walaupun dia sebenarnya berperangai toksik. Okay? Itu sahaja daripada saya. Okey, baik, untuk kesimpulan, kita dapat tengok bahawa toxic people ni merupakan satu budaya yang negatif terhadap setiap individu. Jadi sama-samalah kita jaga diri dan hindari diri kita daripada perbuatan tersebut. Sekian, terima kasih.